Baiklah, hai murid-murid. Hari ini kita akan belajar satu lagi tajuk yang iaitu kuasa magnet buku teks tahun 5 halaman 126. Baiklah, kalau kamu sudah bersedia dengan pen, kertas dan buku catatan, mari kita mulakan kelas. Sebelum tu, awak kenal ke siapa Cikgu Zura Zarin tu? Kalau tak kenal, jom kita tengok video ni dulu. Okay, baiklah, tajuk pelajaran hari ini berdasarkan standard pembelajaran 5.3.1 iaitu memahami dan membina ayat tunggal dan ayat majmuk dengan perluasan subjek dan predikat mengikut konteks. Okay, objektif pelajaran pula yang pertama, murid perlu memahami ayat majmuk dengan perluasan subjek dan predikat mengikut konteks. Yang kedua, membina ayat majmuk dengan perluasan subjek dan predikat mengikut konteks. Okey, baiklah. Apa kata tanpa melengahkan masa lagi, mari kita lihat kriteria kejayaan yang perlu murid kuasai. Okey, kriteria kejayaan yang pertama, murid perlu dapat membina 2 daripada 3 ayat majmuk dengan perluasan subjek dengan betulnya. Yang kedua, membina 2 daripada 3 ayat majmuk dengan perluasan predikat dengan betulnya. Baiklah, tanpa melengahkan masa, kamu rujuk buku teks halaman 126 yang bertajuk kuasa magnet. Okay, sejak pagi Ibu Farisha mencari sebatang jarum yang terjatuh di atas permaidani. Farisha membantu ibunya. Okay, cikgu akan ambil gambar daripada buku teks halaman 126 dan cikgu akan berikan contoh ayat yang lebih mudah berbanding ayat yang terdapat dalam buku teks. Okay, mari kita lihat ayat tunggal yang pertama. Okay, ayat tunggal yang pertama cikgu bacakan, Puan Faiza mencari sebatang jarum. Okay, dari sini kita boleh tengok subjeknya Puan Faiza, predikatnya mencari sebatang jarum. Mari kita lihat ayat tunggal yang kedua pula. Okay, sebatang jarum tercicir, sebatang jarum subjek, predikatnya tercicir. Apabila kita gabungkan kedua ayat tunggal ini menjadi ayat majmuk seperti contoh ini. Puan Faiza mencari sebatang jarum yang tercicir. Dia menggunakan kata hubung yang. Okey, baiklah, daripada ayat majmuk ni cikgu nak cuba luaskan subjek ayat majmuk tersebut. Okey, ayat majmuk dengan perluasan subjek contohnya, Puan Faiza, Ibu Farisha mencari sebatang jarum yang tercicir. Jadi dekat sini Ibu Farisha yang cikgu warnakan biru ini ialah perluasan subjek. Jadi kamu meluaskan lagi ataupun kamu menerangkan lagi subjek dalam ayat tersebut. Siapa Puan Faiza tu? Ibu Farisha. Okey, sekarang ni daripada ayat yang sama juga, cikgu nak buat ayat majmuk perluasan predikat. Okey, contohnya, Puan Faiza mencari sebatang jarum yang tercicir di atas permaidani. Jadi cikgu luaskan lagi dengan penerangan di atas permaidani. Jadi inilah contoh ayat majmuk dengan perluasan predikat. Okey, kita lihat pula contoh gambar yang kedua. Okey, cikgu bagi ayat tunggal yang pertama. Puan Faiza gagal menjumpai jarum itu. Okey, subjek Puan Faiza, predikat gagal menjumpai jarum itu. Ayat tunggal yang kedua pula, Puan Faiza menggunakan kata pembesar. Okey, subjeknya Puan Faiza, predikatnya menggunakan kata pembesar. Samalah dalam gambar ni tadi. Okey, bila cikgu gabungkan kedua ayat ini membentuk satu ayat majmuk, iaitu Puan Faiza gagal menjumpai jarum itu daripada ayat tunggal yang pertama walaupun beliau menggunakan kata pembesar. Jadi menggunakan kata hubung walaupun. Jadi daripada ayat majmuk ini cikgu nak cuba meluaskan bahagian subjek. Jadi dia akan jadi ayat majmuk perluasan subjek. Contohnya, Puan Faiza yang bertudung biru itu. Kita nampak dia pakai tudung biru. Jadi ini adalah keterangan kepada Puan Faiza. Gagal menjumpai jarum itu walaupun beliau menggunakan kata pembesar. Ini contoh ayat majmuk dengan perluasan subjek. Okey, mari kita lihat pula ayat majmuk dengan perluasan predikat. Okey, cikgu ambil contoh ayat yang sama tapi cikgu nak luaskan bahagian predikat ini. Jadi contoh, Puan Faiza gagal menjumpai jarum itu walaupun beliau sedang menggunakan kata pembesar. Kita masukkan kata
bantu di sini. Okey. Jadi, kita tengok pula contoh gambar yang ketiga. Ini Farisha, lepas tu ada gambar magnet. Okey. Kita tengok contoh ayat tunggal yang pertama. Farisha teringat akan manfaat magnet. Okey, dia punya subjek ialah Farisha. Predikatnya teringat akan manfaat magnet. Ini predikat. Okey, ayat tunggal yang kedua pula, Farisha belajar tentang magnet. Okey, subjeknya Farisha belajar tentang magnet, predikat. Bila kita gabungkan kedua ayat tunggal ini menjadi ayat majmuk, Farisha yang belajar tentang magnet teringat akan manfaat magnet. Okey, jadi cikgu tambahkan kata hubung yang dekat situ. Okey, mari kita lihat ayat ini cikgu luaskan bahagian subjeknya. Menjadi ayat majmuk perluasan subjek. Okey, contoh. Farisha murid tahun 5 Jazari yang belajar tentang magnet teringat akan manfaatnya ataupun manfaat magnet. Jadi cikgu tambahkan keterangan bagi Farisha ini. Jadi ini ialah perluasan subjek. Okey, mari kita lihat pula contoh ayat majmuk dengan perluasan predikat. Okey, Farisha yang belajar tentang magnet teringat akan manfaat kuasa magnet. Ini kata adverba. Jadi dekat sini menjadi perluasan predikat. Okey, baiklah. Kita lihat pula contoh gambar ketiga. Okey, ayat tunggal yang pertama, Farisha menjelaskan sesuatu. Subjeknya Farisha, predikat menjelaskan sesuatu. Okey, ayat tunggal yang kedua, jarum itu subjek boleh dijumpai menggunakan magnet. Itu predikat. Okey, ayat majmuk dia apa? Okey, Farisha menjelaskan bahawa, cikgu gunakan kata hubung bahawa, jarum itu boleh dijumpai menggunakan magnet. Okey, daripada ayat majmuk ini, kita lihat bagaimana cikgu luaskan bahagian subjek menjadi ayat majmuk perluasan subjek. Okey, contoh Farisha, anak Puan Faizah menjelaskan bahawa jarum itu boleh dijumpai menggunakan magnet. Okey, lihat tulisan yang berwarna biru ini ialah perluasan subjek. Dan kita lihat pula contoh ayat majmuk perluasan predikat. Farisha menjelaskan bahawa jarum itu boleh dijumpai menggunakan magnet yang dilekatkan pada kawalan, pada kereta kawalan jauh. Jadi yang berwarna biru ini pula ialah perluasan kepada predikat ayat ini. Jadi itulah caranya untuk kamu menulis ayat majmuk dengan perluasan subjek dan ayat majmuk dengan perluasan predikat. Jadi kamu boleh menambah keterangan kepada bahagian subjek ataupun predikat ayat majmuk itu. Jadi, cikgu harap perkongsian video cikgu ini dapat membantu kamu memahami cara menulis ataupun membina ayat majmuk perluasan subjek dan ayat majmuk perluasan predikat dengan lebih baik lagi. Jadi, sekian sahaja daripada cikgu. Bye. Assalamualaikum. Semoga kita berjumpa di video yang akan datang. Sebelum cikgu left ataupun sebelum cikgu tamatkan video ini, jangan lupa buat latihan di bahagian description. Okay, bye. Assalamualaikum.